walau bagaimanapun kita akan mengkaji beberapa data yang lain untuk melihat adakah ia akan menjejaskan Okay, Assalamualaikum. Terima kasih pihak media kerana hadir pada uh, petang ini. Uh, uh, saya tidak bercakap panjang Semua saya ingin mengucapkan tahniah kepada MASF uh, dan juga rakan-rakan uh, uh, termasuk penaja dan Uh, Impact Malaysia uh, kerana berjaya menganjurkan satu uh, kejohanan yang berprestij iaitu Piala Esports Malaysia 2025. Uh, kejohanan ini adalah bukan satu kejohanan yang amat penting uh, sebagai satu wadah untuk membolehkan atlet-atlet uh, dan juga peminat sukan e-sport untuk mempamerkan bakat mereka yang terbaik uh, ke arah uh, untuk pemilihan ke, kejohanan-kejohanan bertumasha selepas ini uh, untuk mewakili uh, negara kita Malaysia yang tercinta dan uh, saya difahamkan oleh uh, MASF bahawa pemilihan pada kali ini uh, adalah merupakan satu pemilihan yang tidak uh, transparan, adil dan uh, akan mengikut uh, uh, kelayakan yang telah ditetapkan oleh MBSF uh, dan uh, semua yang mempunyai uh, kelaikan ataupun uh, selection criteria itu akan uh, diambil kira sebagai potential athletes. Uh, saya berharap bahawa kejohanan seperti ini akan akan dapat dikelolakan uh, di masa hadapan kerana sukan e-sport uh, akan merupakan sukan yang uh, amat maju dengan begitu pesat di negara kita, uh, di negara Asia Tenggara dan Timur Tengah. Dan ini akan membolehkan uh, atlet-atlet kita bersaing dalam satu kejohanan yang berprestij dan juga bermutu tinggi. Kembali kepada Tuan Tuan lah. tadi Tuan Saji cakap pada apa ni? Tak perlu uh, kelulusan daripada BJS untuk buat event kan. Dah hmm. selesai benda ni mula pada 2023 dan hmm. tadi Tuan uh, katakan berakhir pada hujung tahun ni. So selepas tu macam mana? Uh, sebenarnya kita masih belum membuat keputusan lagi uh, dasar mengenai perkara tersebut ada permintaan daripada penggiat-penggiat sukan agar perkara ini diteruskan. Walau bagaimanapun kita akan mengkaji beberapa data yang lain untuk melihat adakah ia akan menjejaskan beberapa perkara yang melibatkan pembangunan atlet dan juga uh, pendapatan kepada kerajaan kerana setiap uh, lesen yang kita uh, waive tu sebenarnya kita memberikan satu pengecualian terhadap pendapatan kepada kerajaan. So, uh, hopefully Uh, selepas ini kita akan dapat membuat satu uh, rumusan dan berdasarkan kepada rumusan tersebut yang Bapak Menteri mungkin akan mengumumkan tentang uh, hal tujuh selepas uh, 31 Disember 2020. Tapi maksudnya apa-apa pun tunggu sampai Disember 2020? Betul. Cuma sebelum itu mungkin yang Bapak Menteri akan memberikan bayangan mengikut data data yang kita ada.